Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat murid-murid yang cikgu kasihi sekalian. Oke, pada hari ini murid-murid bersama cikgu Faiz dalam subjek pendidikan Islam itu di bawah tajuk Tilawah Al-Quran. Pada hari ini kita akan mempelajari yaitu membunyikan kalimah berbaris satu di atas dengan bacaan panjang dan pendek. Baiklah murid-murid, sebelum kita meneruskan sesi pembelajaran kita pada hari ini, cikgu mahu kamu bolehlah buka buku teks iaitu muka surat 1, boleh rujuk. Okey, di sini cikgu akan bagi contoh ayat untuk bacaan panjang dan pendek. Okey, inilah contoh ayat dia, iaitu huruf waw, di mana bacaan panjang dia mempunyai gabungan ayat dua ayat, iaitu dua huruf, iaitu waw dan huruf alif. Di mana bacaan pendek pula dia hanya mempunyai satu huruf, iaitu waw. Baiklah murid-murid, di sini cikgu tambahkan sedikit nota di mana bacaan panjang ini dikenali sebagai bacaan mad asli ataupun mad tabi'i. Apakah itu maksud mad? Maksud mad ialah memanjangkan suara dengan salah satu huruf mad. Okey, di sini cikgu bagi contoh apa dia huruf mad, iaitu huruf alif, waw dan ya. Huruf ini biasanya dia akan ada satu tanda kecil selepas huruf-huruf yang lain. Okey, huruf mad itu juga didahului dengan huruf-huruf selain hamzah. Okey, bacaan kadar harakat ialah dua harakat, tidak kurang ataupun lebih. Okey, maksud harakat ni sebagai contoh paling mudah seolah-olah dia adalah bacaan selama 2 saat. Baiklah murid-murid semua, adakah anda sudah bersedia? Okey, jom ikut cikgu kita baca bacaan panjang dan pendek dengan betul. Terlebih dahulu, cikgu mahu kamu buka buku teks muka surat 2. Cikgu akan rujuk melalui buku teks ini dan kita akan baca bersama-sama di dalam buku teks ini. Baiklah murid-murid, di dalam buku teks ini kamu boleh nampak petunjuk bacaan, iaitu di dalam bulatan yang warna biru adalah bacaan pendek dan bulatan yang berwarna hijau ialah bacaan panjang. Okey, di sini ada dua contoh, iaitu huruf yang bertemu dengan huruf alif dan huruf yang bertemu dengan mad. Seperti yang cikgu cakap tadi, huruf-huruf mad iaitu alif, waw dan ya. Okey, mari bersama cikgu kita baca sama-sama bagaimanakah bacaan panjang dan bacaan pendek. Bacaan pendek bunyinya selama satu harakat iaitu atau satu saat, dan bacaan panjang ialah dua harakat ataupun selama dua saat. Okey, semua murid sudah bersedia? Ba. Ba.
ba, ja, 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 da, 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 za, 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 sa, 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 za, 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 fa, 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 la, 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 a, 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 ya, ya, ya. Oke, begitulah contoh bacaan pendek dan bacaan panjang. Murid-murid bolehlah mengulang sebanyak 3 kali atau beberapa kali untuk menguatkan bacaan kamu. Cikgu ingatkan balik, bacaan pendek adalah selama 1 saat atau 1 harkat. Bacaan panjang ialah selama 2 harkat ataupun 2 saat. Kamu boleh menggunakan jari kamu untuk dalam kiraan 1 harkat atau 2 harkat. Baiklah murid-murid semua, demikianlah sesi pembelajaran kita pada hari ini, yaitu bacaan panjang dan bacaan pendek. Cikgu harapkan kamu faham dan boleh baca dan membezakan, yaitu bacaan panjang dan pendek. Jika ada apa-apa soalan, kamu bolehlah terus berhubung dengan Cikgu Faiz melalui aplikasi WhatsApp ataupun kamu boleh call. Seperti biasa, Cikgu akan memberikan aktiviti latihan kepada kamu untuk melihat di manakah tahap pengetahuan atau tahap kefahaman kamu berkaitan dengan tajuk yang kita pelajari pada hari ini. Oke, murid dikehendaki merakamkan video bacaan ayat panjang dan pendek yang ada dalam muka surat 2 buku teks. Terima kasih cikgu ucapkan buat murid yang memberi fokus dan terus belajar bersama cikgu. Dan diharapkan kita berjumpa lagi pada sesi pembelajaran yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.